Oke, seru. Present now. Okay, cantik. Oh, kelabu sikit lah, seru lah. Okay, clear. Okay. Azrul, yang apa ni, yang Google Meet tu kau boleh minimize kan lah. Google Meet kau boleh minimize kan. Ha, kau buka tu lah, project. Alamak, dia kelabu lah, Azrul lah. Tak pakai data input. Oh, data input lah. Jadi macam semalam mana? No? Ah, macam semalam. Boleh nampak ah Zul dengan Raf boleh nampak tu. Tak tahulah. Nampak blur sikit. Nampak blur sikit noh. No. Itulah dekat hutan macam nilah. Okey, kita okay, tak apa. Kalau macam tu ni. Kalau macam tu kita minta Zul masuk, Zul masuk presiden boleh Zul. Ha, no? Boleh, boleh Azrul no? Okay, okay, Azrul ni dulu no? Stop dulu no? Okay, okay, baik-baik. Sebab dia kelabu lah. Amanah tak pakai spek ke, lepas tu kena pakai spek lah. Okay, Azrul masuk present now. Kalau nak present lah. Okay, clear. Nampak kan? Okay, nampak. Oh dia ni pakai monitor besar ah. Patut dah pun besar semua. Okey. Okey, lah ni macam ni lah. Tadi kita kata tadi projek dia tekun tiruan romping Pahang kan. Kita ubah sikit. Okey, kita jangan tu. Okey, tajuk yang pertama tu Raf ikut Azrul ikut no. Ha, kita katalah projek ni lebih kurang last tahun belikan tapak dia tadi 1/1/2023, lepas tu serahan tapak dia 12/1/2024. Okey, tajuk dia kita katalah cadangan membina. Okey, tag Azrul. Ha, no, cadangan buat short form boleh, tak ada masalah. Yang penting korang faham lah kan. Ha, cadangan membina dan menyiapkan pondok pengawal. Ha, kan, pondok pengawal di Rompin Pahang. Contoh kan. Okey, ni tajuk dia lah, tajuk besar dia. Okey, lepas tu pula kan. Okey. Selalunya tajuk ni kita akan dapat daripada BQ lah, no? BQ drawing dan yang berkaitan dengan yang projek yang kita dah dapat. Inilah surat tawaran kan. Ha, okey. Next punya tu. Okay, kat situ tu. Dah. Jangan selang. Ha? Okay, next lah. Next row tu. Let's see, kita kata ni lah. Kita buat simple je lah. Kita buat simple. Kita jangan detail sangat kan dalam kelas ni kan. Okay, next tu kita kata project start. Ha, project start. Okay, kan. Lepas tu, next tu. Kita kata prelim. Ha, yang ni prelim. Benda tak prelim. Okay, prelim. Sebab benda-benda ni yang kita dapat ni berdasarkan kepada kita dapat data daripada BQ. Ha? Okay, prelim. Lepas prelim tu kita kata tu insurans. Ha, contoh insurans. Ha? Insurans. Lepas insurans tu kita katalah apa ni, CIDB levy. Ha? CIDB levy kan. Raf boleh follow Raf mau? Okay, boleh. Ha, tak apa, ejaan salah tak apa, tak ada masalah no. Ejaan salah tak apa. Yang penting kau tahu apa item tersebut, apa task activity tersebut no. Okey, lepas tu CIDB levy kan. Lepas tu kita katalah kan mobilisation lah kan. Ha, boleh lah apa pun. Lepas tu kita katalah holding. Ha, contoh lah no. Okey, baik. Lepas tu pula yang ni pula kita kata apa ni
Sini kita kata pembinaan bangunan. Ini kita kata pembinaan bangunan. Pembinaan bangunan kan. Construction. Okey, construction boleh. Mana-mana boleh. Nak rough, nak type pembinaan bangunan boleh. Nak buat construction boleh. Yang penting sekali kita mesti seragam dan sama. Okey, let's say lah kita kata first. Ni aktiviti dia. Kita letak apa ni. Kita letak sini CNS. CNS World. CNS World. Okey, CNS book ah. Okey, dalam CNS, dalam CNS book ni, CNS book ni apa dia? Ya, mula-mula apa? Excavation. Kita buat dia lah shortcut-shortcut ah. Kalau nak buat yang real tu jenuh ah, mampu yang panjang kita. Lepas tu dia pack footing. Pack footing apa dia? Stump. Stump, lepas tu ground beam. Lepas tu apa, ground slab. Kan ground slab. Lepas tu pula apa dia, okay, ground slab. Lepas tu apa, ground column. Okay, ground column mana? Ground column. Lepas ground column tu apa dia, roof beam. Roof beam, lepas tu trusses. Okay, trusses. Roof trusses, nanti lah, roof trusses. Okay. Lepas tu, kalau yang ni kita kata architect work. Architect work kan. Architect work. Okay. Yang ni kita kata anti-termite. Lepas tu, apa ni? Apa dia? Brickwork. Ha kan, brickwork. Lepas brickwork apa dia? Plaster agak cantik kan. Plaster work. Kita buat simple-simple ni lah. Skim coat. Painting. Okey boleh. Okey, lepas tu masuk pula apa ni? MNE work kan. Ini apa? Electrical. Electrical. Lepas tu pula DB board. DB board. Lepas tu ini kita masuk dah, kita masuk TNC. Lepas tu yang ni cleanliness. Lepas tu pula handing over. Handing over kan. Okay, sekarang ni. Okay, boleh lah. Raf boleh follow Raf? Boleh. Azrul boleh follow Azrul lah. Ya, okay. Sekarang ni kita nak asingkan summary task dengan subtask lah. Mula-mula tu kita tentukan dia punya project summary dia. Project summary dia ialah cadangan membina dan menyiapkan pondok pengawal lah. Ada setengah-setengah tu klien. Dia nak project summary dia tu adalah zero ID. Ada juga setengah tu kan. Dia tak mau campur. Dia tak mau masuk ID satu. Ada juga dia nak lead untuk project summary tu adalah zero. Zero ID. Ada juga setengah, tak apalah. Mana-mana boleh lah. Okay, sekarang ni highlight ID 2 sampai apa? 29. Highlight. Okay. Lepas tu pula indent task tu. Baca lo. This task become a subtask. Creating a hierarchy will help you better organize your task. Kejar lah. Raf boleh follow, Raf. Dua nak siap follow. Sekejap. Tunggu Raf sana. Tak apa. Raf dekat ID mana, Raf? Dah dekat ID mana? ID nombor berapa? Nombor 7. Dekat item mana? Item mana? Dekat apa?
TNC. TNC tu kita panggil ID tau. ID 27. Dalam ni kita tak panggil item tau. Kita panggil ID. ID 27. Okey, okey. Buat. Kita buat pergi sama-sama tau. Tak apa. Siap. Okey, sekarang ni Rah kena highlight tau. Highlight daripada ID 2 sampai 29. Nampak tu. Okey, so tunjuk dia. Highlight tu lah. Masa nak highlight tu hati-hati, jangan bagi lari tau. Kau tekan ni, tekan shift, tekan keyboard shift. Lepas tu scroll down lah. Okey, lepas tu pula pergi dekat tu, dekat Indian Task tu. Indian Task tu, lepas tu pula okey klik. Dia akan jadi macam ni lah. Okey, mana kita dah dapat dah. Kita dah okey, tutup, cuba tutup tengok. Nampak dia dah duduk dalam tu sekali kan. Dekat mana? Dekat inden. Tunjuk Zon. Buka apa, pergi dekat tab atas tu, tas. Lepas tu ada ni anak panah hijau ni. Okay, so tekan. Tadi dah highlight tak semua kolom tu? Dah. So sama tak dapat tak macam tu? Boleh, kita boleh tutup dia punya item. Tutup tu, nampak? Aku rasa dia highlight semua. Highlight dari ni project start. Project start, highlight. Okay, lepas tu klik. Pergi dekat task. Lepas tu tekan indent. Ya, indent task ni. Kalau dah tekan, so dia akan jadi. Dapat. Okay. Okey, lepas tu pula next lah kita identify lah subtask dia apa, summary task yang lain lah. Summary task yang lain tu okey, yang tu prelim tu sebagai summary task dia. Jadi highlight dekat ID 4. Highlight dekat ID 4 tu sebagai subtask dia, ID 4 sampai nanti kejap. ID 4 sampai ID 7. Tu semua kerja-kerja prelim lah. Okey, indent task 4 sampai 7 no. Nampak. Okey, lepas tu pula kejap. Okey, yang ni dia ada dua dah, dua summary task tu, construction dengan CNS work. Okey. Nanti dulu. Dan ni kita nak identify construction dulu. Okey, highlight 9 sampai 28. Okey, indent task. Dia masuk dalam construction. Okey, lepas tu pula CNS. Jajak jangan laju sangat lah. Rah. Takut Rah ketinggalan lah. 9 sampai 28. Okey, bagus. Highlight dah. Okey, lepas tu highlight ID 10 sampai 17. Okey, indent. Boleh follow Rah ha? Boleh. Okey, next pula tu untuk arkitek pula ID 19 sampai 23 indent task. Lepas tu MNE pula tu TNC kan. Okey. Sekejap tu. Okey, bye. Sat cleanliness tu kena outden balik tu. Dekat outden lah. Outden. Okay. Cuba tutup. Pergi kat mana-mana summary task tutup. Tutup. Orang tu tutup semua tu buka. Okay. Dia macam ni lah. Kena ikut. Macam Zul tu. Raf. Buka balik. Tak apa, buka balik. Tak apa. Lani Zul save dulu. Save dulu.
Okay, lah ni Rah masuk Rah. Rah present now Rah. Zul akan tolong tunjuk dekat Rah. Azrul tak ada masalah Azrul no? Okay. Cuma bagi sama no. Kita kena bagi sama no. Bagi standardize sama. Nak bagi sama dia punya Indian tu lah. Indian tas tu. Okay, Rah masuk no. Rah masuk no. Share your entire screen no. Jangan share window lah. Share your entire screen. Okay, clear. Okay, Zul tolong check lah Zul. Okay, buka semua tengok. Buka semua. Okay, Zul cuba check tengok apa yang tak kenal. Cleanliness. Okay, pergi dekat out lah apa ni. Kena keluarkan dia out then, balik. Okay, highlight dia. Highlight pergi dekat anak panah hijau atas tadi. Indent tu tekan ni. Tu indent ke sebelah dia. Out then. Okey. Alright. Kita dah ngam eh. Ya, rasanya celah sikit boleh. Okey, boleh. Ya, kalau item sikit ni kita senang nak buka tutup. Kalau item ada, pergi dekat view atas tu. Ya. View, pergi kat view tu, revert view. Okey. Dekat view, lepas tu ada ni. Outline. Kan outline tu. Outline. Ya. Tekan level satu. Dia tutup semua. Kalau kita tekan, try pergi level dua pula. Tekan balik outline tu. Ya. Level dua. Betul. Tak ni lagi pun level ni. Kalau nak buka semua, nak senang pergi bawah level 9 ke apa. Kalau projek besar lah, dia banyak. Itu kalau... Betul. Tu kalau kata kita pergi interview, bila kita pergi interview kan, dia orang katanya hang biasa buat work program Microsoft Project level berapa? Ya. Kerana dia orang katanya level berapa? Level 1 ke, level 2 ke, level 3? Level-level ni maksud dia ni berapa banyak task. Kan? Ada yang tas 2 sampai 2,000 ada, 5,000 ada kan. Cara ni nampak ganas sikit lah. Walaupun tak pandai kan. Nampak panggil madu ni. Dia level-level. Kan setengah macam fisik pun sama juga. Fisik pun kadang-kadang dia tanya level. Betul. Dia tanya level. Okay, level hang boleh buat sampai level berapa? Level 1 ke? 2 ke? 3? Dia ada lah macam-macam. Tapi... macam Microsoft Project ni aku tahu ni selalunya level-level tu lepas dah translate kepada beginner, advanced planner ataupun professional project manager. Kat situ dia orang boleh klasifikasi kan berapa banyak task-task level-level. Ada setengah juga masih lagi dia bertanya kau boleh buat ni level berapa? Kadang-kadang orang tak biasa kan. Dia kata level tu tinggi kot. Kat situ orang boleh detect dah. Dia ni tak tahu buat ni. Tu kadang-kadang tu dia orang macam trap. Track kita dari situ lah kan. Tanya level berapa je boleh buat. Setengah-setengah tu planner-planner. Dia tahu buat tapi dia tak pakai level-level. Dia tahu okay beginner, advanced planner, professional. Ha kan. Dia depend lah. Zul, hang pernah buat sampai berapa ribu tas? Berapa ribu lah. Banyak juga. Tapi tak adalah projek besar-besar mana pun. Dia akan buat untuk tender. Dia macam ni tak nak? Dia ni bergantung pada klien. Kadang-kadang projek G4 ya pun. Dia punya breakdown structure dia dah banyak gila.
Dia depend kepada kalau tender tak adalah buat sedetail macam kita dah dapat projek tu. Dia faham. Nanti nak submit lah kan. Nak submit dia. Kalau dia minta detail baru boleh buat. Betul. Kan dia bukan tong lah ni. Lah ni pun G2 pun dah ada label 3 level 4. nak. Tak tahu dia depend pada klien. Klien tu kadang-kadang tu klien tu dia tak tahu. Okey lah, label apa aku pun tak tahu. Yang penting ahead. Siap cepat. Ada juga klien. Ada yang klien yang tahu ni, dia suruh okay, breakdown sebanyak mungkin. Macam JKR, dia akan minta kita breakdown sekiranya subtask tersebut dah lebih 20 hari. Katakanlah task tersebut tu mengambil masa 60 hari. Dia minta buat pecahan supaya subtask tersebut tak lebih daripada 20 hari. Tak tak. Dia nak 20 ke bawah. Kan? Dia tak mau ada diskrepansi di antara kos tersebut dan terlalu panjang task tersebut sehingga dia tak boleh nak detect. Tak boleh nak detect secara detail kan. Dia tak boleh nak identify lah kan. Okay. Lah, keluar lah. Tak apa, kita okay, apalah. Zul, masuk balik Zul. Oh, tak keluar ni. Okay, tak apa, tak apa. Maintain. Mana yang dah ada lah, kita proceed. Okay, baik. Next step. Okay, next step tu. Highlight semua. Highlight semua, no? Semua kali highlight. Lepas tu pergi dekat tu yang 8 terbalik tu, 8 infinity, macam infinity tu 8 terbalik tu. Mana tu, baca. Link the selected task. You can link task so one can start until the other has finished. You can also link task in other ways such as a start to start, link with both tasks. Start at the same time. Yeah. Okay. Klik. Dekat ni tas. Okay, klik. Nampak tak? Okay, sekarang ni dia dah keluar dah kan. Tapi yang tu menu schedule lah. Warna biru awan tu bermaksud menu schedule. Dan ni kita nak bagi dia auto schedule, kena pergi ke biru laut. Okey, cari auto schedule kat tengah-tengah tu. Ada kat tengah-tengah tu, tengah-tengah sekali tu. Auto schedule. Baca. Automatically calculate the start, finish and duration values for this task based on dependencies, constraint calendar and other factors. Okey, klik dia. Apa dah? Okay, scroll up tu macam ada satu termis tu. ID satu tu macam tajuk hilang lah tu. Type balik. Kenangan membina dan menyiapkan. Untuk pengawal di rompin bahan. Okay. Rah, kerja site juga ke? Ya, kerja site. Site sebagai apa? Site supervisor. Oh, memang dia nak apa ni, nak suruh tengok program juga ke? Tak, yang ni untuk future lah.
business. Sebab ayah suruh belajar. Tapi memang kita nak belajar jugalah. Okey lah, bagus. Sebab kebanyakan dekat site, mereka tak tengok. Ini masalahnya. Okey, boleh lah? Boleh. Okey, besarkan lah. Okay, so far ni kita dah sampai ke topik 5 untuk beginner kan. Asal aku lah topik 5 untuk beginner kan. Okay, sekarang ni kita nak kena masukkan duration. Ha, duration. Jadi kita masukkan dululah, masukkan dulu. Ha, tak ada masalah, masukkan dulu. Nanti baru kita compress kemudian. Okey. Duration ni kita masuk ni dekat subtask lah. No? Subtask sajalah. Summary task jangan masuk. No? Sebab dia akan auto-calculate. Kan? Okey. Kita masukkan duration tu untuk ID nombor 2 dulu. ID nombor 2 lah. Okey, ID nombor 2. Tu pergi dekat duration. Raf. Tu kolom duration tu, ada kolom duration tu, kolom. No, dekat table parts. Table parts. Bukan ribbon. Tak. Task name, nampak tak task name cara nama media tu? Okey. Tu kolom task name duration sebelah. Duration kat sebelah. Ah, itu. Okey. Okey, pergi dekat ID 2. Duration. Ah, okey, klik. Yang tu kena letak kosong lah. Kosong. Sebab yang tu milestone lah. Kosong D. Okey. Enter. Nampak tak? Simbol milestone lah. Diamond lah. Diamond black lah. Ah, okey. Dia kena wujud lah. Kena wujud lah. Setengah planner dia tak letak lah. Jadi, kita tak tahu kat mana titik-titik dia kan. Dia memang wajib kena letak projek milestone ni untuk di pertengahan projek yang boleh sebenarnya. Contoh macam lepas pada construction tu kan. Lepas pada construction kita nak letak projek start building. Boleh? Lepas tu pula sebelum sampai aki work tu kan. Boleh juga kita nak letak aki projek apa ni, projek architect start. Boleh? MND boleh? Tak ada masalah. Tak ada masalah. Dia dipanggil sub milestone, boleh? Tetapi milestone permulaan dengan milestone pengakhiran tu memang wajib kena ada. Contoh satu lagi, milestone tu pergi dekat ni ID ni, ID apa, 29 lah. Handing over tu, ha, letak kosong juga. Ha, setengah planner ni, saya pun tak tahu lah pemahaman dia orang macam mana. Dia orang letak satu lah, dua hari je. Dia dah jadi contribute kepada total duration lah. Melainkan ada klien minta suruh dia letak satu hari juga. Mungkin lah ada juga klien-klien yang salah faham ni kan. Tapi nak tak nak kita kena ikut klien. Boleh juga. Cuma kita kena pergi dekat project information dan kita kena set this task is considered as a milestone. Pop klik dah. Kalau tak klik situ, dia akan carry tau. Dia akan carry weightage. Dia akan carry weightage padahal dia bukan physical pun. Dia bukannya physical task pun. Dia hanya satu titik saja. Milestone. Milestone ni batu lah. Milestone. Batu asas. Macam batu. Batu apa? Pengagak apa? Batu ni. Milestone. Macam tu kan. Okay. Batu penanda. Batu penanda macam tu kan. Setiap kita jalan tu jumpa satu batu. Oh dah 1 kilo dah. Jalan ni jumpa lagi. Oh dah 2 kilo dah. Kan. Dulu kan. Dan ni batu tu pun tak nampak dah batu tu. Orang duk langgar kan. Accident kan. Okay.